Assalamualaikum semua. Seperti biasa, pada akhir tahun 2021 ni, semestinya lah kita orang akan menaraikan smartphone terbaik mengikut kategori masing-masing. Macam tahun lepas, Wiser ada buat anugerah bintang popular Wiser yang kita orang kategorikan lah smartphone-smartphone terbaik mengikut diorang punya bajet dan diorang punya kelebihan tu. Tapi untuk tahun ni, kita orang scrap that thing, kita orang buat lebih simple, lebih mudah. So, untuk bulan ni, aku akan senaraikan 5 smartphone terbaik mengikut bajet iaitu bawah RM1,000, bawah 1500, bawah 2000 dan bawah 3000. Dan last sekali nanti kepada korang semua yang korang tengoklah kat Instagram ataupun dekat YouTube punya stories, kita orang akan buat poll untuk best smartphone tahun 2021 ni So kepada korang semua jangan lupa untuk vote lah nanti So untuk permulaan video siri ni Aku akan mulakan dengan bawah RM1000 low So untuk bawah RM1000 ni Aku akan letakkan kategori mengikut nombor Kedudukan telefon ni memang mengikut apa yang Telefon tu mampu berikan dari segi harga dan spesifikasi yang ditawarkan tu Jadi nombor 1 tu the best of the best lah untuk tahun 2021 ni Jadi jom kita mulakan Okey, untuk kedudukan nombor 5 ni macam biasalah kalau kita buat senarai telefon bajet, dalam senarai tu semestinya wajib ada telefon Realme lah. Untuk tahun ni telefon Realme bawah 1000 bagi aku tak banyak yang menarik sangat. To be specific lah ada dua sahaja iaitu Realme Narzo 30 dan Realme 8 5G. Dua ni saja. Dan to be honest, aku mula-mula nak ambil Realme Narzo, lepas tu aku tengok balik spek dia, aku rasa Aku lebih suka pada Realme 8 5G lah sebab satu specs dia mungkin hampir sama tapi dia ada 5G dan kedua dia punya chipset a bit powerful lah daripada Realme 9 30 tu. Ini disebabkan tu aku ambil lah Realme 8 5G ni. Bagi aku Realme 8 5G ni satu kelebihan dia of oh, course dia ada 5G macam aku cakap tadi. Lepas tu spesifikasi dia pun bagi aku dah cukup mantap dia pakai screen IPS LCD dengan 90Hz refresh rate chipset MediaTek Dimensity 700 mempunyai 8GB RAM dengan 128GB storan skrin sebesar 6.5 inci ada 3 kamera iaitu 48MP kamera utama 2MP makro dan 2MP depth sensor dan kamera hadapan dia pula adalah 16MP kamera hadapan dan bateri dia pun besar iaitu 5000 mAh dengan fast charger 18W dalam kotak. Dan antara muka dia pula ia menggunakan Realme UI 2.0 berasaskan Android 11. Jadi untuk harga korang boleh dapatkan Realme 8 5G dengan harga RM899. Di tangga keempat pula, telefon ni sebenarnya to be honest lah aku nak ambil satu je tapi dia sebabkan ketiga-tiga phone ni lebih kurang saja harga pun dekat-dekat. So aku cantumkan dia sebagai siri terus iaitu Redmi Note 10 series. So Redmi Note 10 series ni ada Redmi Note 10, Redmi Note 10S dan Redmi Note 10 5G. Ketiga-tiga phone ni ada kelebihan dan kelemahan tersendiri lah. Kita mulakan dengan Redmi Note 10 dulu. Redmi Note 10 ni the OG, ha, the original punya series. Dia pakai Snapdragon 678. Bagi aku 678 ni lagi powerful daripada mana-mana chipset 600 series. The best one lah untuk tahun ni. Masih relevan ni kalau compare dengan 665, 660 tu ataupun 62. Memang dia belasah habis lah chipset tu. Selain tu juga dia dua varian iaitu 464 dan 6128. Jadi kat sini korang boleh pilih lah korang nak yang mana yang bagi aku aku rasa yang paling berbaloi lah 6128 lah sebab 464 tu korang pakai 2 tahun dah tak relevan dah sebab storage tak cukup. Untuk skrin dia pakai skrin jenis AMOLED. Ha, harga murah macam ni pun kau boleh dapat skrin AMOLED dah. Berukuran 6.3 inci dengan 60Hz refresh rate saja. Jadi korang kena kompromi lah sebab skrin AMOLED refresh rate tak tinggi sangat lah. Lepas tu untuk kamera dia menggunakan 48 megapiksel untuk kamera utama, 8 megapiksel ultra wide, 2 megapiksel Macro dan depth sensor. Untuk kamera hadapan pula ialah 13 megapiksel. Untuk bateri dia menggunakan bateri sebesar 5000 mAh dengan fast charger 33W dalam kotak. Untuk harga korang boleh dapatkan dia dengan harga RM699 untuk varian paling rendah dan RM799 untuk varian paling tinggi. Kita beralih pula ke tangga yang ketiga iaitu Poco M4 Pro 5G. Telefon ni aku baru saja review hari tu And to be honest, memang mantap gila lah telefon ni dari segi spesifikasi dia Aku jual korang semua ni adalah telefon 5G yang terbaik Bawah RM1000 yang korang boleh dapatkan sekarang ni Tak ada phone lain yang boleh beat phone ni lagi So, kalau korang cari phone 5G This is the best one lah untuk korang punya bajet tu So dari segi spesifikasi ia menggunakan MediaTek Dimensity 810 Skrin berukuran 6.6 inci jenis IPS LCD dengan refresh rate 90Hz Sebagai tambahan lagi dia ada Dynamic Switch aka Adaptive Sync Di mana dia akan ubah dia punya refresh rate mengikut konten yang korang tengok tu lah Kalau konten tu memaparkan 30fps Dia akan tukarlah ke 30Hz Kalau 24 dia akan pergi ke 24Hz So dia jimat bateri lah kat sini Satu lagi fungsi yang aku suka pada Poco M4 Pro 5G Ni adalah dia punya Linear X Moto To be specific lah dia punya haptic feedback yang bagus lah Kalau korang typing ataupun main game Gegaran bila korang main tu Atau typing tu rasa sedap lah Sebab dia punya haptic feedback yang bagus ni Okay untuk tempat kedua ni aku boleh panggil dia sebagai phone gaming on budget gila-gila lah. Sebab Poco X3 Pro ni memang kalau korang tengok si spek ni pun korang macam terkejut juga lah harga dia bawah RM1,000. Macam korang tahu Poco X3 Pro ni Ia menggunakan chipset flagship. Nak senang flagship lah kan. Snapdragon 860. Untuk spesifikasi ringkas untuk smartphone ni Ia menggunakan screen IPS LCD dengan 120Hz refresh rate. So bila korang guna smartphone ni, peh. Memang smooth gila lah dia punya refresh rate yang tinggi ni. Lepas tu bateri dia pun besar juga iaitu 5160mAh dengan fast saja 33 watt dalam kotak nak charge pun laju bagi aku telefon ni memang memanglah cukup sifat lah kau nak apa stereo speaker dia ada fast charging dia ada bateri besar kamera pun bagus juga 48 megapixel, screen dengan refresh rate yang laju pun ada bagi aku phone ni memanglah cukup sifat lah, lah untuk overall tu cuma kalau kau nak cari demi kelemahan tu boleh je cari Tapi bagi aku kelemahan itu mungkin macam kecil lah Ok sekarang ni kita beralih ke tempat yang pertama The best of the best The apex of smartphone bawah seribu Jawapan ni mudah je Redmi Note 10 Pro phone ni adalah phone yang paling legend dan yang keluar tahun ni Kalau kau fikir balik phone ni harga dia bawah RM1,000 Tak logik juga lah kalau kau cerita kat aku pada tahun lepas Aku tak percaya roh So, dari segi spesifikasi lah kan korang bayangkan Redmi Note 10 Pro ni dia pakai Snapdragon 730G Okay, chipset ni mungkin tak padu sangat lah Dia macam biasa-biasa lah sebab banyak phone dah guna Lepas tu kau pergi pula tengok kat skrin dia Dia pakai skrin AMOLED dengan 120Hz Haa, lain macam kan, padu kan Lepas tu dia ada stereo speaker Lepas tu dia ada fast charging bateri pembesar 5000 mAh macam tu dan bagi aku kalau kau compare lah dengan Poco X3 Pro memang Poco X3 Pro tu lagi powerful tapi dari segi complete package tu Redmi Note 10 Pro ni memang tapau habis lah lepas tu Redmi Note 10 Pro ni juga ada kamera yang mantap 108MP which is bagi aku impressive gila dari segi harga yang ditawarkan jadi disebabkan itu aku nobatkan Redmi Note 10 Pro ni sebagai juara telefon terbaik bawah RM1000 tahun 2021 ni Tahniah, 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 Jadi itulah dia konklusi untuk smartphone terbaik bawah rm ringgit untuk tahun ni. Juara dia of course lah Redmi Note 10 Pro kan. Apa boleh kata kan. Jadi itu sajalah untuk video kali ni. Kita jumpa untuk video seterusnya iaitu bawah RM1,500 pula. Assalamualaikum. Bye-bye.